Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Bandar Rai Kuching memerlukan 5 lagi laluan bertingkat bagi mengatasi masalah kesesakan trafik terutamanya pada waktu puncak. Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Perhubungan Datuk Seri Michael Man Yin Jawang berkata, laluan bertingkat tersebut masing-masing dicadang di Jalan Setutong, Jalan Menduk, Semariang, Jalan Green, Jalan Kertapi dan di hadapan bangunan Naim dekat Jalan Rock. Rural roads we have. Katanya bagi tujuan tersebut, beliau akan berjumpa dengan Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Fadilah Yusuf atau memohon peruntukan dari kerajaan negeri berikutan peruntukan untuk pembinaannya tidak tersenarai dalam bajet 2016. All in all, in terms of allocation is 1.3 billion for flyovers, for Kuching flyovers. But so far none has been very specific which one is to be approved or not. We haven't got anything yet. Dalam perkembangan berkaitan, beliau memberitahu pembinaan laluan bawah tanah di bulatan Dato' Abang Kipali Abang Akib di Petrajaya yang bernilai RM67 juta akan dimulakan tidak lama lagi oleh kontraktor yang sudah dilantik. Bercakap mengenai peruntukan RM1.4 bilion untuk jalan luar bandar dalam bajet 2016, beliau mahu sekurang-kurangnya 30% dana tersebut diberikan kepada Sarawak. Ini perlu bagi membina 5,000 jalan luar bandar bagi menghubungkan semua rumah panjang dan kampung. Datuk Seri Man Yin ditemui pemberita selepas merasmikan seminar keusahawanan dan kerjaya belia Bumi Putra 2015 yang dihadiri seramai 120 orang peserta di Serian. Sejumlah RM3.4 juta telah diluluskan untuk projek Mesra Rakyat PMR bagi daerah Semunjan setakat Oktober tahun ini. Ia melibatkan 78 pelbagai projek pembangunan infrastruktur dan kemudahan awam selain pembangunan untuk modal insan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hajah Nancy Shukri berkata PMR merupakan antara usaha berterusan kerajaan persekutuan dalam memastikan masyarakat luar bandar sama-sama mengecap nikmat pembangunan yang seimbang. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis perasmian Pesta Simunjan dari Gata Batang Sadong di Tebingan Batang Sadong. Terdahulu dalam ucapan Hajah Nancy yang juga ahli Parlimen Batang Sadong, beliau mencadangkan agar Pesta Semunjan dijadikan sebagai acara tahunan manakala Regata Batang Sadong diadakan 2 tahun sekali. Usaha ini antara inisiatif untuk menjadikan Semunjan sebagai antara destinasi pelancongan domestik terkemuka di Sarawak. Kira-kira 185 peserta mengambil bahagian dalam regata tersebut selain terdapat 300 buah gerai jualan. Kali terakhir Pesta Simunjan dan Regata Sadong diadakan pada 20 tahun lalu. Kerajaan menerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM telah membangunkan 80 buah pusat internet satu Malaysia daripada 110 yang dianugerah untuk seluruh negeri Sarawak. Terbaharu pusat internet satu Malaysia di Kampung Jepak Hulu Bintulu yang telah dirasmikan oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Jepak Dato' Talib Zulfilip semalam. Pusat tersebut menelan kos hampir RM1 juta bagi pembinaan dan operasi untuk tempoh 3 tahun bakal memberi manfaat kepada hampir 5,000 penduduk dari 5 buah kampung berdekatan. Ketua Wilayah Sarawak SKMM Roslan Mohamad dalam sidang media selepas majlis perasmian memberitahu pusat internet satu Malaysia Kampung Jepak antara 6 pusat sedemikian yang dibangunkan di Bintulu. Pusat ini berkeluasan 2,200 meter persegi dan dilengkapi dengan 10 komputer. Kita nak supaya pusat internet ini jadi suatu transformation center for development for the community. Sebagai kampung tradisi, kita boleh menggunakan satu untuk kegiatan ekonomi, pemasaran seperti produk-produk belacan. Sejak beroperasi sekitar 6 bulan yang lalu, kira-kira 4,500 orang telah menggunakan kemudahan di pusat tersebut. Gerak kerja yang lebih agresif perlu dijalankan bagi memastikan institusi kekeluargaan terus diperkukuh. Justru Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat khususnya menerusi Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga, Badan Bukan Kerajaan dan Pakar Perunding digesa memperhebat program pendidikan kekeluargaan dan pemantapan perkahwinan.
Menurut Isteri Ketua Menteri Datin Petinggi Dato' Jamilah Anu, pihak terbabit perlu bekerjasama menerusi Strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS melipatgandakan usaha memberi pendidikan kekeluargaan kepada seluruh masyarakat negara ini. Ini penting kerana institusi kekeluargaan adalah tonggak utama dalam memastikan kemajuan sesebuah negara kerana keluarga adalah asas pembentukan masyarakat yang progresif dan berdaya saing. Datin Petinggi Dato' Jamilah Anu berucap merasmikan sambutan Bulan Keluarga Kebangsaan Satu Malaysia 2015 di Kuching. Pelbagai program diadakan sempena sambutan tersebut seperti ujian pap smear percuma, pameran agensi, sesi foto bersama keluarga, kembara kaunseling dan perkhidmatan Mama Care. Zon bercakap dalam bahasa Inggeris akan diwujudkan di 9 buah sekolah dalam Dewan Undangan Negeri Nangka di bawah program I Speak English yang bermula tahun depan. Ia bagi meningkatkan tahap kefasihan pelajar bertutur dalam bahasa tersebut. Adu Nangka Dr. Anwar Rapai berkata program ini diadakan kerana menyedari tentang kekurangan kefasihan pelajar Bumi Putra berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Beliau berharap selepas tempoh 5 tahun semua pelajar fasih bertutur dalam bahasa Inggeris sekaligus mempersiapkan mereka memasuki dunia pekerjaan yang kebanyakannya menjadikan bahasa Inggeris dalam medium setiap urusan. Beliau berucap pada Majlis Graduasi dan Anugerah Hari Kecemerlangan SMK Agama Sibu di Universiti Kolej Teknologi Sibu UCTS. Seramai 73 pelajar Sijil Pelajaran Malaysia dan 18 pelajar Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia hadir pada majlis tersebut. Latihan Training of Trainers untuk para sukarelawan anggota kesihatan penting dalam usaha meningkatkan aktiviti promosi selain meningkatkan kesedaran umum mengenai pendermaan organ. Pengerusi Jawatankuasa Bertindak Kesedaran Awam Pendermaan Organ Tan Sri Datuk Sri Lee Lam Tai menjelaskan sukarelawan perlu memahami dan mendalami isu pendermaan organ sebelum menyampaikan mesej dan bersemuka dengan masyarakat. Katanya kaedah kempen jalanan secara turun padang antara kaedah baru dalam mempromosi derma organ. Beliau berkata pada sidang media selepas majlis pelancaran jerayawara pendermaan organ peringkat negeri Sarawak di Bintulu. Menurut Tan Sri Lee, dari tahun 1997 sehingga Oktober tahun ini, seramai 315,371 individu telah tampil mendaftar sebagai penderma organ atau tisu selepas mereka meninggal. Daripada jumlah tersebut, 9,294 merupakan pengikrar dari Sarawak. Bagaimanapun, jumlah tersebut masih rendah jika dibanding dengan keseluruhan penduduk Malaysia, 30 juta orang.